Wujudkan diri kau, wahai jin, wahai iblis. Allah Akbar, subhanallah, walhamdulillah. Wish, dekat tandasnya apa? Wish! Hei! Hah? Ada bunyi burung. Allahu Akbar, sunyi, geng. Allahu Akbar lagi. Siapa? Dengar. Macam daripada belakang. Allah. Suara perempuan. Allahu Akbar. Daripada belakangku. Macam ada benda bergerak tu. Ada benda bergerak ke depan ni. Oi, sumpah yang bergerak. Allahu Akbar. Belakang tu apa? Subhanallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Subhanallah. Nampak? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wui, benda tak ada kepala ke tu? Allahu Akbar. Wui, ya Allah. Subhanallah. Ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Uy! Allah! Subhanallah! Suara ada. Suara ada. Ini apa pula ni? Allah. Allahu Akbar. Subhanallah. Ada satu suara tangisan. Ada satu suara tangisan ni. Uish! Allahu Akbar! Oi, terkejut. Kau semangat. Sorry, geng. Aku terperanjat. Aku terperanjat. Allahu Akbar. Kalau korang perasan, ya Allah, ya Tuhanku. Kalau korang perasan, macam ada tanduk, geng. Betul tak? Ya Allah, ya Tuhanku. Tanduk ke apa tu? Macam tak ada kepala pun ada. Subhanallah. Nampak betul-betul, geng. Tu nampak betul-betul. Dengan teliti, dengan mata kepala korang. Korang nampak. Astaghfirullahalazim, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hilang. Hilang, geng, dekat atas. Subhanallah. Siapa tu? Dengar. Sekali lagi.
Apa yang kalian cakap, ya jin? Pendengarkan lagi suara kalian. Siapa tu? Ada suara. Astaghfirullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Auzubikalimatil tammati min syarri ma khalaq. Mana kau? Oh ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Rabbi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ini bukan binatang, eh? Hentikan permainan kalian. Siap. Oh, tiba-tiba bergerak. Tiba-tiba bergerak ke depan. Kalau betul kau berada di situ, gerakkan dengan kencangnya, iblis, jin, syaitan. Aku menyuruh kau untuk gerakkan dengan kuatnya. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hentikan permainan kalian. Takkan itu je kau boleh gerak? Geraklah yang lain, kan? Gerak benda lain lah kalau kau berani, iblis. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim, astaghfirullahaladzim, la ilaha illallah, astaghfirullah. Ya, bergerak tu. Bergerak. Benda tu. Astaghfirullahaladzim, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar. Ada muka, weh. Astaghfirullahalazim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tak buka, weh. Oi! Astaghfirullahalazim, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Auzubikalimatilaitam mati min syarri ma khalaq. Ras, jangan lari, Ras. Jangan lari. Nauzubillah. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Fa ni'mal Allah wa ni'mal nasir. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Terbang. Dengan izin Allah, terbang kau. Dengan izin Allah, terbang kau. Terbang kau. Terbang kalian di atas. Ayo, nampak. Ayo terbang kalian. Begitu saja kemau. Wallahu akbar. Hoi, ku semangat. Minta maaf, geng, aku terkejut, wei. Astagfirullah. Hai. Ya Allah. Ada benda yang bertanduk. Allahu Akbar, ada benda yang bertanduk ke atas tu. Sorry. Ayah tunjukkan ke... Astaghfirullahaladzim, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jangan lari, Ra, jangan lari.
Astagfirullahaladzim. Na'udzubillah. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Fa'inna Allah wa ni'mal nasir. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Jangan shaking, Ras. Jangan shaking. Jangan takut. Rapat, Ras. Rapat, Ras. Rapat. Kau boleh. Kau boleh rapat, Ras. Mana dia? Apa benda tu, eh? Apa benda tu? Bergerak-gerak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dengan lampu aku ni, ya Allah. Sekejap. Macam lampu aku ni. Sekejap, okey. Eh. Asal lupa lampu aku ni. Ui. Sekejap. Kenapa aku ni? Eh. Ayo. Apa yang kau cuba nak tunjuk? Astaghfirullahaladzim. La ilah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Besar. Besar, geng. Geng, aku tak mampu hadap benda ni, weh. Banyak sangat ni. Aku reverse boleh, geng? Wow. Wow, besar, weh. Tinggi hitam. Allahu Rabbi. Ras, jangan lari, Ras. Tengok depan ni. Depan ni besar, tinggi hitam, geng. Betul aku cakap. Kacau kan?
Ya Khadal Murrah, Ya Khadal Mujassad, Ya Rijalu Gaib Hadir. Allahu Akbar. Wish. Okey. Pintu bergerak, guys. Allahu Akbar. Gerakkan lagi. Gerakkan. Sekuat-kuatnya. Allahu Akbar. Geng, pintu bergerak, geng. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Kok. Wairil maghdubi alaihim waladdallin. Astaghfirullahalazim. Akbar. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wih, rasa kuat, wih. Allahu Akbar. La hawla wa la quwata illa billahi la'an. Geng, apa? Astaghfirullahalazim. Nampak, geng? Ada satu sosok. Ada satu sosok warna putih kat depan jendela ni, geng. Kalau betul-betul kau ada di sini, kau tutupkan objek. Kalau benda apa dia? Tutupkan objek yang berada di sini. Tutupkan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hasbunallah, hasbunallah. Hasbunallah, hasbunallah. Nak tutup macam mana jendela pun tak ada ni. Babi tu. Tergoyang aku. Astaghfirullahalazim. Okey, datang. Dia datang, geng. Dia datang. Eh, ada lah. Ada lah, geng. Astaghfirullahalazim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Weh, tolong, eh. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Allahu Akbar. Aus. Aus. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. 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 Tak dapat detect. Terus blur kamera. Kamera terus blur. Aku nampak. Tak nampak. Kalau betul-betul kau nak isi, kau keluar lagi. Kau keluar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Lampu aku kejap hidup, kejap mati, kejap hidup, kejap mati, geng. Ada satu sosok dekat tepi ni. Betul-betul kat tengah-tengah ni, geng. Betul-betul kat tengah ni. Betul-betul kat tengah ni. Allahu Akbar. Hei. Hasbunallah. Allahu Akbar. Hei, siapa perasan? Siapa perasan kat depan? Siapa perasan kat depan? Kabut panjang, wai. Kabut panjang. Woi. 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 Ila illallah wa rasulullah. Allah. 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 Ukur ya jin. Allah. Woi. Allahu Akbar. Subhanallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullahal azim. Pocong, eh? Lagi perlihatkan lagi, wujudkan lagi diri kau. Pak Tengkul, terima kasih. Woi! Allahu Akbar, subhanallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pocong! Bismillahirrahmanirrahim. Nampak tu, pocong? Allahu Akbar!
Weh, besar siut! Subhanallah. Allahu Akbar, subhanallah. La ilaha illallah. Allahu Akbar, laju weh. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuncikan pergerakan kau dengan kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku tak pasti itu. Allahu Akbar, subhanallah, tinggi wey. Allahu Akbar, subhanallah. Ucung wey. Allahu Akbar, subhanallah, la ilaha illallah. Allahu Akbar. Ucung! Binatang ke? Depan tu? Woi! Benda apa depan tu? Haula wala quwata illa billah! Masuk geng. Dah tak banyak dah tu masuk geng. Selonggok 30. Masuk geng. Masuk dah tak banyak dah tu geng. Allahu Akbar. Subhanallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nampak? Jelas tak? Betul tu tepinya. Go, geng. Astaghfirullahalazim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jangan nak, weh. Jangan nak. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ya khalamu khalam. Ya khalamu ruh. Ya khalamu jasad. Allahu Akbar. La ilaha illallah ya duru ma'asmi syain. Allahu Akbar. Ui, suara dia. Suara dia weh.